laduni itu ialah jalan mengenal Allah. Ilmu laduni ialah jalan untuk mengenal Allah. Mana kena ada ilmu tu, barulah kita boleh kenal Tuhan. Ilmu tu ilmu yang tak diusahakan. Ilmu laduni dapat tanpa usaha. Tapi mesti melalui ilmu usaha juga. Tapi ilmu usaha tu kena beramal. Bila kita mengamalkan ilmu yang kita usahakan tu, maka dapatlah kita akan ilmu laduni. Ilmu laduni tanpa usaha. Dan ilmu laduni itu penting. Kepentingannya kerana dia ialah jalan untuk kita kenal Tuhan kita. Kalau kita tak ada ataupun tak dapat ilmu laduni, sampai mati pun kita tak kenal siapa Tuhan kita. Tu orang duk kata kami kenal tu, ha tu kenal secara bukan terpilih. Yang kita maksudkan di sini ialah kenal secara terpilih. Allah bagi kenal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allah bagi kenal. Dan kenal itu pula mengikut Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mengikut kadar yang Tuhan bagi kenal. Bima amaddakallahu bihi. Kenal tu pilihan juga. Ilmu tu pun diberi ikut kadar yang Tuhan nak kat kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maknanya ilmu laduni tu dia hak Allah. Bila hak Allah, ikut suka Allah. Kadar mana dia nak memberi, berapa banyak kadar yang dia nak bagi, tu hak dia. Macam duit kita, duit kita, kita bagi kat orang ikut suka kita. Hak ni kita kata budak, kita bagi RM5. Budak lagi kita bagi RM1. Hak ni kita bagi RM20. Ni kita bagi RM50. Hak tu kita bagi RM200. Orang tu kita bagi RM1,000. Ikut kita. Duit kita, hak kita. Kita ikut suka kita. Orang lain tak boleh kata apa, siapa bagi kat dia tu RM1. Saya bagi aku RM1,000. Ikut duit, ikut kita. Duit kita. Jadi subhanallah, itulah Allah Subhanahu Wa Taala menabur, membahagi-bahagi ilmu laduni kepada hamba-hamba dia ikut suka dia. Di pihak kita, kita boleh minta, tapi di pihak dia, bagi ikut suka dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dia disebut bima amaddakallahu bihi. Jadi ilmu laduni itu diberi oleh Allah Subhanahu wa taala mengikut yang dia nak bagi. Bima amaddakallah. Ilmu laduni ialah merupakan satu bantuan Allah pada kita untuk kita nak kenal Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dia bantuan Allah, dia pertolongan Allah. Tapi jalannya, in tansurullah yansurkum. Kalau kamu tolong Allah, Allah tolong kamu. Itu jalannya. Tolong Allah bukan Allah lemah, bukan Allah tak larat. Tolong Allah berarti di pihak kamu tu, kamu kena buat. Hak aku, ikut suka aku, aku nak bagi pada kamu. Hak ni aku punya, ikut suka aku. Tapi di pihak hang tolong, tapi di pihak hang tolong diri hang sat. Ha, tu bahasa dia. Di pihak diri hang tu tolong diri hang sat. Ha, in tansurullah tu tolong. Tolong melawan nafsu dalam diri. Bukan Allah lemah, bukan Allah tak boleh mengafkan nafsu kita. Allah Maha berkuasa, dia Maha kaya, dia Maha segala-galanya. Tapi
Intan surullah tu ialah di pihak kita tu kita kena buat apa? Kita kena penuhi syarat untuk mendapat pertolongan Allah, untuk Allah nak bagi ilmu laduni tu. Apa dia? Hidup ni melawan hawa nafsu. Hidup ni melawan hawa nafsu. Maknanya tak mudah juga nak jadi baik. Kita nak jadi seorang yang baik, kita kena berjuang untuk menjadi baik. Usaha jadi baik. Bila kita usaha tu, tentu duduk betul dengan Allah. Faham? In tansurullah yansurkum, syarat. In tu dipanggil adatu syarti, huruf. Adat syarat. In tansurullah yansurkum. Jika kamu tolong Allah, Allah pasti tolong kamu. Tu janji Allah. Jadi pendakian ini ialah pendakian yang tidak semudah kita cakap. Sebab cakap kena bukti. Bila kita bercakap nak jadi baik, buktikan hang usaha untuk jadi baik. Kalau hang usaha untuk jadi baik, tentulah terletak janji Allah. Yang surkum, pasti Allah akan tolong kamu jadi baik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka dia sebut, innama tahsulu bima amaddakallahu bihi. Allahu Akbar. Jadi ilmu lalu ni kalau nak minta banyak, jadi berjuang kena kuat. Berjuang kena kuat. Berjuang untuk menjadi seorang yang baik pada pandangan Allah itu kena bersungguh-sungguh. Kena bersungguh-sungguh. Tak boleh buat lebih-lebih kurang. Tak boleh buat halai-halai, tak boleh buat halai-balai. Lepas-lepas tangan tak boleh. Dia kena bersungguh-sungguh. Sebab lawan hawa nafsu ni tak mudah. Lawan hawa nafsu ni lawan diri sendiri. Lawan diri sendiri. Diri sendiri ni condong nak buat jahat. Tapi jangan buat jahat. Diri sendiri ni tak mau ikut Tuhan. Jangan ikut diri sendiri. Siapa-siapa ikut diri sendiri, dia mempertuhankan diri dia sendiri. Sebab itu Allah sebut, afara'aita man ittakhadha ilahahu hawah. Tidakkah kamu melihat orang yang menjadikan dirinya, orang yang menjadikan ilahahu hawah, Tuhannya ialah nafsunya.